Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Lewat 2-3 minit, mohon maaf, uh, urusan teknikal um, di perpustakaan di rumah. Pertama, uh, kita tak boleh lupa kita masih dalam masa perintah kawal dan uh, oleh yang demikian kita harus patuh. Saya lihat ada beberapa tindakan diambil oleh polis yang telah menimbulkan uh, kemarahan sebahagian netizen kerana nampak tegas dan keras. Kita pun hadapi masalah. Kalau lembut sangat, yang melanggar itu ramai sangat. Jadi sebaiknya kita pohonlah rakan-rakan uh, mematuhi kawalan uh, pergerakan ini supaya tidak mempersulitkan kerja pasukan keselamatan dan orang pun tak payah rasa tertekan ya. Ya. sekarang hari ini dah sampai 50 kematian kemudian um, risiko pegawai keselamatan perubatan masih berterusan jadi saya harap dan berdoa kepada Allah SWT mudah-mudahan kita dipelihara dan di samping itu menjaga supaya beberapa peraturan ini walaupun tidak disenangi dipatuhi. So itulah semalam saya sengaja merujuk dan kebetulan ini soalan pertama pada malam ini mengenai uh, pengalaman di Sungai Buloh. Uh, sebelum itu ada pengalaman di Kemunting ya hampir 2 uh, tahun. Tapi Kemunting itu walaupun tahanan tanpa bicara Uh, dia lebih longgar uh, peraturannya, te te tetapi masih uh, penjara. Uh, tetapi di Sungai Buloh ini, keserangan, saya kata. Tapi tidaklah semalam ini nampak macam uh, khalayak yang mengikuti, kata ini nampak terlalu serius. Iyalah, duduk dalam penjara seorang-seorang, takkan happy terus cuma saya katakan disiplin mesti ketat kerana kita lawan sistem yang buruk, zalim kekayaan dipunggah untuk beberapa orang tertentu memperkayakan keluarga jadi tak mudah nak lawan sistem begitu ya yang kita lawan oh, tokoh-tokoh besar ini ramai yang mendukung mereka yang sokong kita itu di jalanan penjaja saya masih ingat mula-mula sebelum ditahan yang memberikan makanan tiap malam itu Bukan korporat-korporat besar daripada hotel-hotel bentang lima yang beri makanan itu penjaja dari kampung Kerinci, kampung baru. Ada satu pengalaman, saya di penjara. Kemudian Azizah sekali datang, dia kata, ada seorang petani dari kampung daerah Nilai, Negeri Sembilan, yang datang dengan bas. Kemudian naik teksi di ke rumah dan pemandu teksi itu tidak kenakan bayaran hanya untuk menyampaikan telur masin jadi Azizah tanya pakcik ni siapa? saya meniaga telur masin dan Anwar masa TPM dan ketika Keuangan pergi melawat singgah ke rumah saya dilihat bumbung bocor dia tolong baiki dan saya tak ada upaya nak bantu melainkan beri hmm, satu dosen telur asin Aizah kata minta maaf susah nak bawa ke tapi memang tak dapat bawa ke penjara tapi uh, saya nak beritahu ini yang mengesankan kisah-kisah ya. kecil tapi menyentuh perasaan orang ini dia tidak dapat pinjaman Hmm, puluhan ribu atau puluhan juta dia bukan, dia orang bekerja yang agak susah saya me, banyak membina rumah-rumah rakyat ya. Wangsa Maju, Kampung Kerinci Ampang, Gombak dan seluruh negara masa itu dan uh, sekali saya melancarkan perumahan yang dah siap beri kunci abang ini agak uh, buta ya yeah? dan uh, bila beri kunci saya tanya siapa yang uh, jaga buat kerja bagaimana eh, dia beritahu masak buat kuih okey baik saya eh, jadi saya anak berapa dia kata anak 9 ke oh, oi saya kata eh, boleh tahan dia pun balik hampir setahun kemudian hari raya dia beratur nak ucap hari raya. Jadi pegawai saya bawa dia orang dia buta bawa ke depan. Jadi dia kata saya nak minta maaf. Saya kata sebab apa nak minta maaf? Sebab hari itu Datuk berikan kunci rumah saya Datuk tanya banyak soalan, saya terkejut tak sempat saya ucap terima kasih. Jadi dia tunggu 9 bulan datang majlis hari raya nak ucap terima kasih. Ya, orang miskin yang hargai ya sumbangan khidmat yang diberikan ini bukan kisah yang saya reka ini kisah yang benar ha, saya nak panjangkan sikit saya ke Ipoh perumahan rakyat dan saya cerita saya kata saya di pejabat baru jadi menteri kewangan di jalan duta. Kemudian dapat berita ada saudara saya di Kampung Kerinci meninggal dunia. Ada tak sakit parah, sakit teruk dipercayai kanser. Jadi saya kena lihat. Tanya nama, dia bagi nama. Saya tak ingat, tak tahu. Saya kata, tapi saya kalau saya sebut tak kenal, wah, mentang-mentang awak menteri tak ingat dah orang miskin tak mengaku saudara. Jadi saya kata, ya ya okey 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 baik. Nama apa? Sekian ya okey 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 okay. Saya kata saya pun beritahu Azizah, masa itu Azizah di hospital universiti. Azizah uh, uruskan dia untuk ke hospital. Jadi saya tanya nenek saya uh, masa itu di kampung, dia kata ada, ada uh, kakak ini uh, meninggalkan kampung dah 30 tahun, 40 tahun sebelumnya. Ha, dan ada namanya betul di, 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 Jadi a, orang dari kampung, dari Cerotok Kun, Bukit Mertajam Azizah nak dapatkan ambulans ha, ada, ada, Bawa uh, kakak ini ke hospital Kemudian setelah beberapa minggu meninggal dunia Kita perlu kereta mayat Kereta jenazah Ini masa Malaysia mencatat pertumbuhan ekonomi yang membanggakan Ya menakjubkan 9 10%. Negeri kaya, hebat. Ya. Hmm, kita bicara dengan kebanggaan eh, economic miracle. East Asian economic miracle uh, ke, ke, per, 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 pertumbuhan ekonomi yang menakjubkan. Tapi bila minta kereta mayat di hospital universiti ada dua, satu rosak, satu tak kebawa ke mana tanya satu lagi hospital ada dua satu rosak satu lagi dah kerawang tapi oleh kerana yang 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 pohon ini menteri dia boleh tarik kereta yang nak kerawang itu untuk ambil arahan menteri ikut arahan menteri saya kata tak boleh <laughs> kalau begitu nanti um, tak adil bagi keluarga yang nak uh, ambil jenazah di rawang jadi akhirnya kita peroleh dari tabung haji ataupun Ya, dan salah satu Itu pengajaran saya Saya Menteri Keuangan Tak tahu pun bahawa ada Masalah kereta jenazah Yang diperlukan di rakyat ya. Pengajaran pertama ya, Kena turun ke bawah Dengar denyut nadi Rakyat Jadi kita tentulah sebelum sebab itu Beli semua kereta jenazah baru ya. Di wilayah persekutuan, di hospital dan sebagainya Baik Orang kampung di Kerinci membantu menyelesaikan. Saya sampai. Mereka kerja dengan ikhlas dan saya ucap terima kasih dan sebagainya. Kakak ini ada anak seorang yang pekak dan bisu. cacat penglihatan. dia pendengaran ucapan dan dan pendengaran. Kemudian bila dia tengok Aziza, esoknya kita dengar dia nak nak ikut Aziza. Dia dia bagi simbol ikut begini dan saya dia begini. Ini tanda saya besok bila-bila Anwar dia begini, Aziza dia begini, okey. Kalau eh uh, uh, masa ibu ti saya dia buat begini. Ibu ti saya cukup tak senang. <laughs> dia kena gambaran begini sebab lama tak saya agak gemuk. Um, jadi kita fikir bagaimana ni? Anak enam nak ambil tapi dia tak ada tak ada dia seorang, tak ada saudara, tak ada apa yang kenalan. Jadi kita ambil Ani namanya, Kak Ani yang masak yang sangat baik, dia jadi anggap kami sebagai keluarga. Lama kelamaan bila saya baca rupanya kalau kita beri layanan kepada anak yatim yang cacat itu barakah dan rezeki itu akan melimpah untuk kita ya. Jadi saya ceritakan rumusannya di uh, Ipoh uh, dari kawan-kawan dan karena dia kalau datang ke rumah saya dengan eh, eh, dia suara dia begitu jadi dia, dia terkenal kerana suaranya nyaring begitu. Jadi orang ingat saya hanya bergurau. Ini cerita kerana saya cerita dalam bentuk gurauan. Orang ingat bergurau. Beberapa bulan kemudian ada rombongan dari Ipoh datang. Dia kata, eh ini bunyi ini macam cerita tu di ucapan dulu. Saya kata ya betul. Jadi maknanya ya apa pengajarannya? Dah dua, satu kereta, dua ambil anak yatim. Ketiga, saya bila pergi ke kawasan itu saya tengok kawasan rumahnya teruk, becak, uh, parit tak terurus, kawasannya kotor, rumahnya robek. Ini 10 minit dari Kementerian Kewangan. Maka esokannya saya panggil bank, Governor Bank Negara Ketua Susah Kementerian Ketua Pengarah EPU Saya kata Semua laporan baik Tapi saya turun ke bawah 10 minit dari sini Boleh tak kalau kita pergi buat lawatan Keliling 10 minit dan berdari Sudah Itu yang menyebabkan saya Melancarkan projek perumahan rakyat dari dana kementerian keuangan dan saya panggil semua bank dan mereka mula memberikan pinjaman mudah. 600 juta. Ya. Yeah. Uh, saya bergurau kerana sebelum itu Elizabeth Taylor, bintang filem terkenal, boleh kumpul dana untuk AIDS ratusan juta. Jadi pengajaran ini banyak. Dari, bukan dari pakar ekonomi, bukan dari menteri, bukan dari um, institusi, Uh, penyelidikan terkenal dari seorang miskin bisu dari kampung Kerinci dan ini membawa saya kepada satu dasar selaku Kementerian Menteri Kewangan yang membangunkan rumah-rumah rakyat seperti mana sudah tahu sekarang kalau lihat di Wangsa Maju, Gomba, Ampang, Kampung Kerinci dan di beberapa tempat yang lain. Balik kepada soal uh, penjara Sungai Buloh. Uh, soalan yang awal tadi ialah apakah uh, semuanya serius tidak? Tak ada masa saya kata tadi hafal Quran, baca hadis, baca buku dan sebagainya. Tapi masa kena riadah. Jadi badan kalau tidak long lemah long life kalau kita ingat novel Papillon tentang pengalaman dalam penjara, novel Nelson Mandela, ya. Yeah? uh, autobiografi beliau uh, bagaimana disiplin beliau kena gerak bergerakkan jadi buku Mandela itu tentunya saya hargai uh, kerana dia memberi juga pengajaran bagaimana untuk menumpukan waktu uh, supaya tidak rasa lesu dan kecewa dalam penjara jadi kita buat riadah jadi kadang-kadang bila lari-lari kecil keliling pengawal-pengawal UTK namanya UKP unit khas penjara kadang-kadang ya, nak lebih mudah lebih lebih uh, mal, tegap tapi ada, ada kala yang tidak boleh kejar saya kerana istiqamah dalam uh, berlari itu jadi ada juga kegiatan itu untuk pasti kena sihat kalau tidak nanti nasi sedih derita ada uh, sedih derita ini hanya bila saya menyanyi saya bila siap nak pakai kasut jam lepas asar tu nak lagi saya nyanyi. Dan lagu ni kita semua lagu lagu derita, lagu sedih. Um, apa sungguh malangnya nasibku. Kemudian um, tak bertempat nak mengadu. Alam keliling membisu. Kalau ada ayah dan ibu takkanlah nasibku begitu lebih kurang begitulah ya. Kemudian um, ah, lagu itu uh, Piramli ya. Ada lagu uh, SFND banyak. SFND itu penyanyi Indonesia atau mungkin awal lagi zaman ayah ibu saya tetapi saya suaranya itu memang hebatlah. Setanding Piramli lah kalau ikut saya. Dia pun begitu juga um, lagu pujaanku Um, biarlah aku pergi membawa diri um, begitu lebih kuranglah eh? ataupun uh, lagu saloma biar luka dalam dada biar derita jiwa tersiksa semua begitu jadi kadang-kadang pengawal penjara tu dia nampak sedih saya kata eh sudah sedih sebab apa iyalah dengar lagu tu Sri nyanyi begini kami pun tak sampai hati dengar kalau lagu Inggeris ada juga lah macam Release me, please release me, let me go. Uh, tapi uh, betul lah untuk dalam penjara. Tapi kalau di luar tak boleh sebab lagu itu liriknya tu kejam buat istri. Uh, kalau lagu Hindustan uh, orang tahu saya dos-dos narah. Tapi ada satu yang saya pernah nyanyi atau depan Tuan Guru Nik Aziz ha, Tak berani orang nyanyi tu Kerana Tuan Guru Nik Aziz ni tahu urdu Dan <Sess> ha hutum ya kui Hakikat kon hutum batlau Dir sikit ni dur Kari ho or Kari bajau Mukesh Jadi um, Tuan Guru Nik Aziz dia faham ni kena uh, liriknya itu dari bahasa Urdu yang baik uh, dan diambil dari puisi Muhammad Iqbal pujangga terkenal. Jadi itu rumusannya mengenai Sungai Buloh ni. Lagu sedih derita sengsara. Uh, tapi <tasi> tapi sekejap lepas tu segar semula. Baik, soalan tadi yang kedua oh insurance insurance ini urusan bank negara dia begini insurans ni iaitu kebiasaannya kalau kita batalkan oleh kerana wang tidak ada tidak ada jadi kita nak tamatkan jadi kadang-kadang pulangannya uh, di di dikembalikan 50%. Jadi luput yang 50%. Uh, jadi saya pergi uh, untuk uh, menyelesaikan kegusaran saudara yang soal sepatutnya bank negara harus meneliti semula memberi sedikit kelonggaran kerana ini bukan pilihan dia bukan kerana kelemahan dia bukan kerana kecuaian dia dan bukan kerana keengganan dia membayar atau meneruskan pencaruman tetapi kerana COVID-19 hilang pekerjaan sema, uh, secara mendadak atau masalah-masalah yang terkait ya Uh, maka oleh yang demikian saya fikir bank negara harus meneliti semula dan cari jalan untuk mengurangkan beban penjarum jangan uh, hanya memberi keuntungan kepada syarikat uh, insurance soalan berikut dan sekali lagi IKS IKS ini uh, industri kecil dan sederhana atau perusahaan kecil dan sederhana ini Persatuannya telah kebukakan dan saya dengar telah bertemu dengan Menteri Kewangan. Kita nak lihat fakta, bantu rakyat miskin, bantu penjaja, bantu pekebun yang, di, yang diumumkan sebahagian dan dilakukan lebih menyeluruh dengan uh, oleh Kerajaan Negeri Selangor dan tadi saya sempat uh, bercakap dengan uh, Menteri Besar Surat Mirudin tentang langkah-langkah yang saya anggap sangat positif dan membanggakan ya. Tetapi IKS ini masalah juga kepada kita kalau kita tidak tangani dengan baik. Untuk 2019, kalau ikut ingatan saya, ya, dia IKS ini 17% dari keluaran negara kasar. KDNK. Aduh, GDP. Itu tinggi Peluang pekerjaan Kalau ambil semua Pertanian Perkhidmatan Industri Itu AKS itu Mungkin mencecah 65% Peluang pekerjaan Maknanya kalau kita tak tangani Kalau setengah 50% Seperti yang dijangka Akan tutup atau gagal Maknanya mungkin setengah juta Atau lebih Ada yang menjangkakan Satu juta hilang pekerjaan jadi kita harus tangani dengan segera dengan baik. Ini yang yang kita anggap yang belum dilakukan kenyataan yang awal itu tidak memadai. Ada kenyataan menteri yang menyebut akan mereka umumkan. Jadi kita tunggu pengumumannya. Soalan berikut harga minyak. Ada ha, ini separuh sindir saya ini Saya faham sebab saya dulu dalam kempen Hari ini kita menang Esok harga minyak turun Saya tengok ramai yang Suka <laughs> dengar tu Tapi sekarang ini Dia turun Menjunam Unjuran pendapatan negara uh, Itu Terkait juga dengan hasil minyak Unjuran kita Belanjawan tahun lalu 63 dolar Amerika satu tong Hari ini saya lihat kalau uh, dapat lihat uh, rajah uh, yang dapat disediakan itu menjunam kepada 22 dolar 20 sen satu tong Amerika bayangkan 63 turun dulu 80 ya semasa saya dulu agak mungkin gitulah 80 70 jadi pendapatan dia tinggi turun 60. Turun 22. Sudah. Jadi, patutlah turun harga minyak. Kita tapi turun. Bukan ini yang turun kita minta. Ini turun parah ini. Pa, pa, kita turun masa kita tak pakai <tid> tak boleh balik ke Kacau ke, ke Tokun. Tak boleh balik ke Kota Baru. Ya. Orang kucing tak boleh pergi ke Kudat. Ya. Semua ada masa kawalan. Jadi, turun tidak beri kesan sangat lah. Ya. Tapi, tapi turun kerana pasaran dunia. Bukan turun, menjunam. Ya. Jadi ini tidak akan membantu lah. Jadi kalau uh, harga minyak turun, kita sambut baiklah turun. Dari segi pengguna. Ya. Tetapi pengguna yang tak banyak guna sekarang minyak. Hmm. Keduanya, ia akan membebankan. Uh, dari segi pendapatan negara Dia terkait dengan perkara ini Sebelum saya rumuskan sebelum soalan berikutnya tadi Uh, saya lihat dari dari laptop ni soalan-soalan yang tambahannya ini yang sebab kita kata kena ada lah sidang parlimen khas ini bukan bulan mei bulan mei tu yang biasa dan sidang itu bulan mei biasa maknanya kita uh, pembangkang atau pakatan harapan berhak nak buat usul apa pun undi tak percaya tu tidak kerana kadang-kadang orang keliru dia kata Anwar kata tidak akan ada undi tidak ada akan ada undi tidak, tidak percaya Semasa kita bincang um, Masalah atau kemelut Ataupun um, malapetaka Covid-19 Di mana kita harus bersama Ini isu minyak turun Isu IKS Isu um, Bantuan rakyat Itu semua harus kita Bincang sekarang ya. Pendapatan negara yang hilang uh, Ini kalau nak harap jatuh kuasa kabinet jatuh kuasa kabinet sahaja tidak cukup jadi, kadang sekarang ni saya pun sedih juga baca jadi tertawa, bahan ketawa dunia, Doraemon lah satu pihak uh, pakai baju tu besar menteri Amin dah ni jadi hai, hai, hai uh, suam lah tak usah lah bincang ini kita hadapi masalah Kita tunjukkan keupayaan kita Dengar dulu ya. Jangan duk kira Saya dengar sesengah menteri itu Dia kira pejabat dia sekarang Nak kena jaga pengawal dia berapa Ini pun Ini penyakit ni hmm? Yang perlu kita tumpu Ialah soal kerja dan khidmat Sebab itu harus ada Sidang parlamen Mereka takut kena kena tanya 70 menteri hmm? 70 menteri menteri. Ada yang dalam menteri, teman -teman menteri itu, menteri belum dengar lagi pun. Belum dengar sepatah pun. Gaji dah jalan. Elaun dah ambil. Pejabat dah cantik. Ha, jadi mudah-mudahan kita adakan sidang. Soalan berikut. Bagaimana PH menghadapi persepsi negatif yang dicipta oleh netizen yang tidak bertanggungjawab? Yalah, saya terima sajalah. Orang ada nak uh, maki hamun sekarang. Sudah ke? Uh, kalau ikut sejarah saya 21 tahun Maki itu berbakul dah. Ada ramai Saya masih ingat saya semayang Asal di Masjid Batu Pahat Ada Matan ku besar dan perempuan pe pe jumpa saya Nak minta, nak bisik sekejap Apa dia? Saya nak minta maaf Apa saya? Kenapa? Sebab saya maki hamun Datuk Seri dulu Oh tak apa, tak apa, habis Saya ke rumah seorang sahabat Jiran dia di Pucung Bekas Gawai, sebut yang perkara yang sama dalam komen-komen uh, netizen begitu juga ya saudara saya memang lawan betul saya lawan rasuah saya lawan kronisme saya lawan orang bicara soal anti rasuah tapi keluarga kaya berbilion-bilion saya melawan dengan kroni-kroni yang kumpul-kumpul harta Bawa buka belanja di sana, belanja di sini Ambil harta daripada kerajaan ya. Mana saya lawan? Orang guna uh, kuasa Ambil balak Ambil saham Ambil tanah Ambil komisen Ratusan juta Membazir mempamir kekayaan Tanpa Ya saya lawan Jadi saya banyak musuh Saya terima ya? Tetapi yang bawah-bawah ni Kalau mahasiswa Anak muda Tak usahlah jadi macai begitu Kita ini pejuang Tak sokong anu tak apa Tapi pertahan prinsip Pertahan adilisme jangan jadi perkakas yang jadi rusak ini ya kerana orang-orang jadi perkakas di bawah kalau tanya gaya dibayar berapa 3000 ringgit untuk kerjanya untuk maki hamun orang cyber troopers profesional berapa 3000 ringgit orang itu simpan 300 juta ada yang 3 bilion tak bodoh kan ke begitu kerja begini tetapi yang lebih penting ialah soal prinsip kita. Jadi saya terima saja ya, Itu uh, Mudah-mudahan mereka insaf dan sedar Saya ingat macam semalam bila saya bangkit soal Qardawi Itu ramai yang buat peringkat awal Anwar bohong, dia tak kenal Qardawi Dia peralatkan Qardawi Qardawi tidak Tapi bila kita keluarkan Sekarang Doa dia, surat dia ya, Janganlah kita ikut satu dua yang panggil diri mereka Ya, tokoh agama Tapi cemburu buta Jangan Ya. Yeah. Jangan. Apa untung kita? Ya. Yeah. Oh penyakit uh, gila pangkat, gila harta, cemburu ini, penyakit semua. Orang politik baik, tok guru baik, rakyat biasa baik. Jadi kita waspada, istighfar banyak. Ini kadang-kadang kita susah. Jangan cakap sombong sangat, tentu dapat penyakit. Belum tentu. Jadi sabar, istighfar, doa. Soalan berikut. Nah, kenapa hiasan yes, anda akademik tidak diteruskan Arif hiasan <laughs> yes, anda akademik ini kita mulakan pada tahun 71 saya dengan kawan-kawan keluar universiti masa tu universiti Melayu universiti kalau keluar universiti Melayu semuanya diberi jawatan paling kurang guru siswa sah. saya dapat uh, pelawa pelawar jadi pegawai tinggi termasuk oleh um, Datuk Dr Ismail Uh, masa itu um, Timbalan Perdana Menteri Menteri Dalam Negeri yang Menteri yang paling digeruni ya, pada masa itu uh, tapi saya pilih untuk bebas saya dapat uh, tawaran juga untuk buat undang-undang di London dan juga uh, Social Anthropology oleh Mara uh, di Australia tapi masa itu saya dah mula aktif dengan Abim, tingkat awal, saya fikir saya bertugas. Perlu situ. Malah, um, uh, Allahyarhamtul Razak uh, tahun 74. memang pelawar saya suruh bertanding dengan Tetekan UMNO. Saya jawab, saya muda lagi, saya sibuk dengan kegiatan belia. Saya masih uh, setiausaha agung dengan Majlis Belia Malaysia dan uh, dalam angkatan belia Islam Malaysia. Tapi uh, itulah yayasan akademik yang diasaskan untuk menjaga uh, memberi peluang kepada anak-anak miskin. Ramai di Tanjung Karang, Kuala Selangor, saya selalu usik mereka ni buat awak Jawa ini Kabare eh, waras ya. Tapi ramai di antara mereka yang uh, terbukti bila diberi peluang. Miskin Gagal SPM atau gagal STPM, tapi boleh diberi peluang berjaya. Ada yang sampai ke peringkat yang tertinggi, ada yang jadi profesor, ada yang berjaya lah dalam hidup mereka. Tetapi yang lebih penting bagi saya, mereka jadi orang baik, ya? berakhlak dan menjaga keluarga dan istiqamah dalam perjuangan. Uh, tapi masa daftar tu, jadi kamu baru, tahu lah kamu baru yang daftar tu kadang saya saya ada perjumpaan baru ni datang datang dengan rantai besar bukan main jadi saya gurau wow. ni hmm, uh, saudara nak ke mana dan saya datang nak sekolah oh ya yeah, ya okey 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 <coughs> <Pada>, saya <coughs> saya tengok rantai besar saya, macam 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 rantai basikal <coughs> besar tapi kita kena tunjuk hikmah dan kesabaran dia ya? dan tunjuk kasih kepada mereka jadi Alhamdulillah Saya tak boleh jamin semua Tapi saya bangga dengan Anak-anak di situ Saya sedih kerana terpaksa tinggal Dapat tahun 82 uh, Kepada rakan-rakan yang lain Untuk meneruskan Dan akhirnya saudara Don Malik Meneruskan untuk beberapa ketika Saya terpaksa tinggal Mendadak eh, tanpa apa-apa persiapan Tapi menyerahkan semua kepentingan ya. Uh, saham ke kan? harta Semua saya serahkan Yang saya tidak ambil Bah jadi saya jadi Timbalan Menteri pada tahun 1982. Jadi setakat itu dulu, saya ucap sekali lagi terima kasih. Saya Sehingga bertemu esok malam jam 9. Insya Allah dan saya akan cuba sama ada memulakan satu tajuk kemudian menjawab beberapa soalan yang dibangkitkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh